E. O. I. Da. Bo. Bi. Ta. Tu. Ti. Se. Su. Si. Ja. Ju. Ji. Ha. Hu. Hi. Da. Du. Di. The. Du. Ri. Ra. Ru. Ri. Za. Zu. Zi. Sa. Su. Si. Sha. Shu. Shi. Sa. Su. Si. Da. Du. Di. Ta. Tu. Ti. Va. Vu. Ri. Ra. Ru. Ri. Fa. Fu. Fi. Ka. Ku. Ki. Ka. Ku. Ki. La. Lu. Li. Ma. Mu. Mi. Na. Nu. Ni. Ha. Hu. Hi.